Assalamualaikum dan selamat pagi guys. Welcome to back to channel tu guys. Apa yang Zul dah predict dah berlaku untuk malam malam apa yang Zul predict malam tadi dah pun berlaku untuk pagi ni, tapi yang unexpected adalah Zul tak jangka dia akan berlaku dalam begitu cepat, sebab Zul target dalam masa 2 atau 3 hari. So guys, before kita mau pergi detail tu, kita pergi ke market cap untuk review tu untuk market hari ni lah. So let's zoom. So guys, untuk total market untuk total market untuk pagi ni adalah 2.1 trillion. So dropping daripada minggu lepas, adalah overall untuk minggu ni daripada 2.4 turun ke 2.3, malam 2.2. So hari ni 2.1. Kita tengoklah macam mana dropping, sentiment dropping dalam market lah. So 24 volume hour pun still maintain dalam daripada 300 billion, tapi dah jatuh dalam lingkungan 200 billion lah. So BTC dominant still dalam 40. So maknanya still untuk altcoin lah. So guys, kita tengok macam BTC macam tu dekat dalam tempoh 3 hari, kita tengok harga berkisar dalam 50k, tapi pagi ni tu tengok tadi chart tu nampak dah lowest ialah 43k. Macam tu review malam tadi, so expected price akan turun ke 43k, 42k, dan dua expected akan berlaku untuk dalam masa 2 ataupun 3 hari, tapi berlaku dalam masa 1 malam, which is very unpredicting lah. Dan kita tengoklah price lain pun, kalau BTC jatuh, so monthly price jatuh lah. Dan SRSP macam dia cakap, dia akan nak tengok break malam tadi, tapi tak berlaku disebabkan BTC. Sebab BTC jatuh, dia tak sangka BTC akan jatuh malam tadi. So expected maknanya kalau BTC jatuh dalam 2-3 hari ni, so masih ada ruang untuk SRP break resistance, kemudian baru baru kalau BTC tu jatuh, so SRP dapat bertahan dekat resistance tu. So guys, dia hanya mampu predict untuk apa yang akan berlaku, tapi bila akan berlaku tu di luar kawasan, di luar kemampuan tu lah. So guys, let's go to chart untuk lebih detail. Untuk ada yang satu benda yang very shocking, very big lah yang akan terjadi dekat BTC, and then so sangat tegang lah apa yang akan jatuh. So kita tengok macam mana daily candle daily untuk hari ni pun dah buka baru dalam 20 minit. So kita tengok semalam yang price yang ini sebelum yang merah ni, yang panjang ni malam tadi kita tengok di hijau. So hijau pada atas ni, so pagi sini tu tengok price paling bawah adalah dekat ini. So kalau tu check balik berapa price tu adalah di bawah dalam 43.8k, which is tu punya target betul-betul dekat 29 ataupun 43, almost sampai. Tapi kita tengok macam mana dia punya channel price betul-betul sampai kat channel. So ni betul-betul channel yang valid lah. So sebelum ni kita ada falling wedge, so falling wedge itu dah cancel. So kita akan pattern yang baru, iaitu falling channel lah. Falling channel pun still untuk bearish, untuk bullish, target pun still 1.6. tapi apa yang tu nampak untuk pagi ni adalah disebabkan price dropping terlalu cepat. So kita dah create satu lagi pattern, iaitu head and shoulder. Head and shoulder dekat atas adalah tanda buruk untuk price, which is price adalah target untuk head shoulder ni dia bertukar kepada bearish price lah. So expected price akan jatuh ke 29.5k. So guys, price betul-betul inilah bullish and bearish tengah fight, sama ada kat mana. So tengoklah support ni amat penting. So kita tengok EMA tadi EMA untuk daily. So price betul-betul dekat 20 tu last defend untuk bullish untuk daily. And then ada satu lagi yang shocking, tapi dia rasa dah memang price akan jatuh kat bawah. So tengok macam mana price bermain di kawasan support, tapi dia rasa mungkin opportunity, dia nampak opportunity kat 29k untuk price tu jatuh lah. Sebab apa? Okey, jom kita pergi weekly pun baru je close tadi. So kalau tengok guys, so ini candle weekly. So mungkin kita lihat. Okey, so inilah candle weekly. So sini ada garisan 20 MA, which is untuk last week. Sebenarnya candle merah ni dah betul close bawah EMA. So meaning untuk yang ni banyak tempoh 7 hari. So inilah yang baru buka tadi 20 minit.
sama dengan daily D, dia tutup daily dan buka weekly yang baru. So weekly baru betul-betul di bawah 2 MA, so expected price dalam turun akan bermain di kawasan inilah. Seperti kalau bawah tu, ini kalau dia akan drop lagi ke bawah dalam bentuk inilah 20, so 50 MA, 50 MA lah kawasan ni lah. So bawah daripada 37, bila 37, so expected price untuk tadi head and shoulder untuk sampai ke 29 adalah inilah very highly akan berlaku. So so ni price untuk price jatuh tu tak kisah, sebab bila nampak tu macam tu untuk buy, so tu akan buy more. So guys, itu untuk weekly. And then dia tengok apakah yang ada siapa yang penting ke 29 ni, so dia akan pergi ke monthly. Dia akan tengok adakah ada macam mana Fibonacci untuk reaksi. So kita tarik Fibonacci, so kita ambil the last lower untuk rate dan kita tarik ke top lah. So kita akan dapat satu box support dan resistance. So kita akan tarik box support resistance. So kita nampak exactly price yang kalau head shoulder tu berlaku, price tu bound ke golden box untuk monthly lah. So macam dia cakap, BTC tak pernah buat kenaikan sebenarnya yang mendadak macam ni. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So sejak Bitcoin dicipta, tak pernah lagi monthly naik bullish sebanyak 6 bulan berturut-turut. So ini adalah yang pertama kali dalam sejarah Bitcoin 6 bulan berturut-turut naik. So expected price akan buat satu dip yang tak pernah dibuat sebelum ni. Walaupun kalau tengok itu 2017 adalah ni tu 2017 expect memang berlaku pun. Tapi saya tengok harga price yang dalam 64,000, so mesti. Tapi ini adalah yang tak pernah dibuat selepas dia running lah. So kita tengok kalau price akan buat bounce balik ke support resistance ialah di kawasan 29.5k minimum, lowest ialah dekat 21k. So lingkungan 21k, 22k ke 29k ialah lingkungan support dia lah. So apa yang dia akan buat dengan price ini? Okey, jom kita akan pergi daily, so akan nampak lagi detail. So apa akan tindakan Zul kalau sini price drop bawah kali. So let's go to daily. Mouse problem lah. Okey, ke daily. So guys, macam cakap tadi, weekly dah confirmation untuk price to drop, tapi untuk daily still kita berada di dalam channel. So maybe dia akan nampak satu condition untuk bounce back untuk sementara waktu, which is ke atas ni, maknanya kita ada resistance. So kalau kita ambil ni, resistance atas ni pun dah tak boleh pakai, kita kena draw baru. So draw atas ke bawah tapi masih belum bottom. So kalau kita tengokkan untuk resistance untuk ni, kalau sekiranya untuk price bounce back adalah di kawasan ni. Alright, so inilah resistance paling top. So price to break ini untuk terus menjadi bullish. Alright, so kita keluar color dan kita lock dulu. Alright, mouse macam nak habis bateri je. Okey, so delete ni. So ni untuk yang paling resistance paling besar, tapi selagi kalau price buat bounce bawah lagi, maknanya resistance kita akan jadi lagi besar ke bawah lah. So untuk temporary untuk short term, kita ambil yang bawah ni dari sini. So kita akan tengok price kemungkinan akan naik sedikit, ke kawasan ni, and then hopefully price akan break lah. Price akan break dan tu, atau tapi sekiranya price gagal untuk break ni, so kita akan nampak lah satu bounce yang besar, dan kemudian kita tengok ke ini lah, itu mungkin akan berlaku, ataupun price terus ke bawah. Macam dulu dekat kita ada head and shoulder, so possible sama ada price akan bawa balik ke atas dan break ni, ataupun price terus break ke bawah ke 29k. So whatever happen to price, lu nampak ni lah satu lifetime opportunity untuk do grab. Dan kalau tu grab pun cerita ni, lu akan nampak lah dalam masa untuk mungkin 2 atau 3 tahun lagi, memang dia akan mengubah ni lah totally lifetime goal untuk dalam dunia BTC. Sebab apa? Dia akan nampak ni sebagai satu opportunity untuk ni lah, untuk buy dip. So even sekarang ni lah 55% dia price dengan fight antara bull atau bearish, sama ada naik atau atas. Sebab kita ada dua pattern, satu pattern channel
falling channel, which is yang energy kita untuk menekan price tu naik ke atas, dan satu kita pun dah create dan satu lagi pattern head and shoulder untuk dalam keadaan bearish. So target kita 29. So Zul pun dalam ni Zul tengah, maknanya Zul tunggu dalam satu hari lagi untuk Zul punya liquid, Zul punya gold. So dalam total dalam 5,000, so dalam 1.4k USD. So Zul akan all in 5k tu untuk dalam punya buy price masuk dalam box ni. But then sekiranya price still drop ke 29k ni, inilah last time opportunity Zul akan buat whatever. Zul akan liquid semua aset yang Zul ada dalam gold, dalam ESD, anything yang aset yang Zul ada selama ni. Zul akan Zul akan leburkan, dan Zul akan all in. This one total all in untuk BTC lah. Even kalau data ni buat Zul pun checking lah ya. Checking tengok price, bukan checking price untuk sebab tu takut, sebab checking price untuk Zul nak dapatkan dip tu, dip 29,000. Kalau dah betul-betul dapat, it's last time opportunity. Sebab apa? Kita dah tahu confirmation price harga kita lah 65k. So give a time, kalau paling lama a month, a year, price will be back to 55k. So this is the last time opportunity. Macam tengok kita 2017 macam mana price ke, ingat dalam tu dalam 20k kalau tak silap, dan drop balik ke sampai 3k kalau tak silap. Maybe salah price, tapi tengoklah macam mana 2017 top price, kemudian drive promosi 80 ke 90% drop balik ke original price, and then kita tengoklah harga selepas dia bounce balik dan 65k. So this is last opportunity, as in the second opportunity masa 2017 akan berlaku. So Zul nampak 29 ke 21 ke 29k lah, very big opportunity to buy lah. Zul shaking right now, very shaking. Bukan shaking sebab takut, sebab shaking nak grab opportunity tu, tak macam tak ramai bila nak grab opportunity tu. So kalau orang cakap Zul gila ke Zul, price tu nak beli, Zul tak gila. Sebab apa? Dia satu yang kena tahu, kita beli Bitcoin, kita bukan beli yang satu yang mining yang bagi, kita beli aset. So contohnya Zul beli sekarang harga Bitcoin yang berharga sekarang dapat 10 coin, katakan 10 coin dia dapat, dan harga dia sekarang adalah 45,000, dan maybe next week harga price jatuh ke 29,000. It's okay kalau price jatuh 9,000. Sebab apa? Zul hanya hilang value. What most important yang Zul adalah aset. So 10 coin yang Zul ada ni adalah tak berubah pun. So macam Zul cakap, price akan datang balik ke 65,000. So give a time to time by time price akan naik balik. So macam mana berlaku 2017 di mana price dia top dropping sebanyak 80-70% dropping ke bawah. Kita tengok sekarang price 68k. So ini last bound untuk maybe BTC dalam 2 tahun lagi atau 3 tahun lagi Zul akan nampak more than 100, maybe 200. So tak nampak sih. Let's jom kita tengok apa akan price dia tu sekiranya price akan drop ke 29. So kita ambil all time high 65k. So kita expected pada kita ambil tengah untuk box kuning ni. So kita ambil di around betul-betul kat bawah box. So kita akan tengok kita lock, dan kita akan nampak price 1.6 kat mana 1.6 kita. Alright, so 1.6 2.6. Alright, 1.6 kita akan tengok kat sini 1.6. So price dia adalah 85, dan kita tengok 2.6 di atas ni, which is 2.6 dekat 125k. So bayangkan guys, kalau dia dapat 29k Zul beli, and then price naik berapa persen, kita akan tengok kenaikan sebanyak almost 400% daripada nilai. So that's why dia cakap 29k adalah, kalau betul berlaku 29k, Zul akan buat supaya apa yang Zul akan leburkan segala aset yang Zul ada, gold, BNB untuk buy deep lah. So I'm not afraid, because Zul dah memang dalam dunia ni sudah tengok memang benda tu akan berlaku sentiasa. Even cuma kita tahu kat mana dia punya dip, dan ni lah dia punya dip yang paling unlimited dip lah. So yang akan event. So even price akan jatuh bawah lagi, Zul tak kisah. Walaupun Zul portfolio tu akan jadi negatif sekalipun, Zul okay, even sebab Zul akan pegang aset. So guys, itulah yang Zul nak share, very most important thing untuk
Ni to be prepare kan, be prepare kalau tu, sebab tu tak galakkan untuk trading, tu galak anda jadi investor, which is buy low, buy low and hold, buy low and hold, dan set your mind, set your mental lah. Bukan untuk macam sebulan atau 2 bulan, anda untuk ni untuk lifetime, untuk untuk duit persaraan anda. So ini anda nampak macam mana untuk dalam 5-10 tahun, lebih 20 tahun lagi untuk duit persaraan. So inilah what I'm doing untuk my duit persaraan anda. So masa itulah untuk hari ni, untuk review pagi. So kita tengok price untuk malam ni. So memang tu tak tak shocking pun kalau price jatuh malam ni lagi. So macam tu cakap, kita ada price target kita adalah di kawasan box ni, box orange ni, antara 37 ke 43k. So price mostly akan pergi, sebab tapi tu cakap masih 50-50. Kita ada channel dengan head and shoulder, and then worst case line last opportunity yang kita akan dapat adalah 29, dan dia akan betul-betul all in kali ni. Even dalam box ni pun dia akan masuk 5,000, dia perlukan 1 hari lagi at least. Besok mungkin duit tu akan dapat, and then kemudian kalau jatuh lagi dia akan all in apa yang dia ada dalam ni. So guys, itu ada untuk informasi untuk pagi ni. So kita jumpa lagi malam nanti, and kalau apa rasa ETA Zone ni membantu untuk hala tuju anda dalam market, so please like, subscribe dan komen guys. Thank you, see you again this tonight. Everybody get your fucking hands up.